sambal cili. Asik. Asik. Anak nak makan, boleh kakak? Gula ayah? Gula ikeh? Ikeh? Ayah tak apa? Nasi kosong satu. Nak buat apa ya tu? Tak belakang tak apa? Ya? Puas sekali boleh? Untuk nasi kosong tadi? Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita saksikan jajanan pinggir jalan yang enak dan tentunya menggugah selera kita semua. Dan untuk kalian semua, semoga rezekinya lancar dan dimudahkan segala urusannya. Dan langsung saja kita ke videonya. Bu, nasi putih so. Makan ke buku eh? Buku. Sambal boleh? Lauknya? Ya? Gula air ada. Habis nak bahagian dada boleh? Boleh. Sayap. Boleh. Satu be. Lapis ya. Sambal cili. Asik. Asik. Anak nak makan, boleh kakak? Kena gula ayah? Gula ikeh? Ikeh? Ayah tak apa? Nasi kosong satu. Nak buat apa ya tu? Tak belakang tak apa? Ya? Puas sekali boleh? Untuk nasi kosong tadi?